Lagu Masa jatuh cinta, Upiak jatuh cinta dengan orang yang suka lelaki pula. Lelaki suka lelaki. Serius lah? Gay? Ada. Upiak buat aku jatuh cinta kepada seorang pria yang ternyata suka dia juga suka pria. Ini kisah benar. Seleranya berbeda dan aku hanya bisa diam saja. Ini kisah benar ya? Kisah dari Upiak Isil. Kamu mesti kuat, meskipun kamu menangis, lepas tu tersenyum dan yakinkan dirimu, kamu sendiri tak mengapa, tak masalah. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuangan. Lantaklah perjuanganmu dengannya. Bukan pasrah. Upiak jenis orang yang pergilah. Nanti kalau menderita jangan madu dengan aku. Aku tak salah. Kalau aku sukses, aku kaya, jangan kembali lagi pada aku. Iya, kita lepaskan orang yang jahat, kita jauhi orang yang jahat. Sebab apa? Kita sudah baik. Siapa yang akan kena karma? Dia. Jadinya Upiak, sekarang ni kita akan kena buktikan pada dunia yang kita bisa berjaya, bisa sukses, bisa kaya, bisa apa? Bisa apa lagi? Kita punya segala-galanya nak membuktikan kepada yang sudah mantan-mantan kita itu yang kita bisa boleh, dan kau jangan sekali-kali kembali kepada gue gitu. Dia takkan kembali. Gitu kan? Malu gengsi. Alright guys, podcast Borak Sini Habis Sini bersama dengan Upiak Isil, peserta Gegar Braganza musim yang ke-8. Dah masuk ke minggu ke-5 dan minggu depan dah minggu ke-6. Wah, nampaknya Upiak Isil bertahan. Syabas diucapkan. InsyaAllah. Walaupun kalau kita lihat markah Upiak begitu rendah. Rendah. Sentiasa orang kata mendapat komen-komen daripada juri. Ya. Di konsert Gegar Braganza musim yang ke-8 yang lepas, kita dapat lihat persembahan Upiak Isil. Dikatakan digugup sampai dia lupa lirik masa menyanyi lagu Pengemis Muda Datuk Sheila Majid. Gara-gara katanya Upiak terlalu fikir tentang komen ataupun kecaman daripada netizen. Nah, maksudnya Upiak fikirkan, Upiak fikirkan, tapi Upiak ada rasa takut. Salah nanti netizen kecam lagi. Salah nanti netizen kecam lagi. Itu je yang Upiak fikir. Upiak baca komen-komen daripada social media ni. Apabila kita pakai social media tu untuk promote, sebelum promote mestilah terbaca juga kan, terbaca. Tapi Upiak tak fikirkan apa yang orang cakap. Yang Upiak fikirkan mesti hati-hatilah supaya orang tak banyak cakap lagi. Tapi tak bisa hati-hati jadinya sebab kita tak relax kan jadinya. Jadi Upiak, apa yang berlaku sebenarnya masa persembahan Pengemis Muda tu? Tak, sebab lupa lirik tu lah yang buat hilang fokus. Once kita dah silap kan, macam kita dah teringat. Aduh, ya Allah. Ada setengah penyanyi macam dia kalau lupa lirik dia masuk lirik lain. Ada juga macam juga cover lah macam. Upiak macam mana nak lari daripada macam lupa lirik tapi kita Upiak lupa lari. Upiak lari. Sepatutnya Upiak lari kan. Itulah. Tapi Upiak kira beruntung dan cukup bernasib baik lah sebab tak tersingkir pada malam Ahad tu. Malam tu lepas menyanyi Upiak call mak. Upiak kan panggil ibu. Bu, doakan ya supaya markah baik. Ibu cakap bila mesti tersingkir malam ni, jangan kecil hati. Dia cakap Upiak kuat. Upiak sudah pasrah. Aku kalau tersingkir malam ni, okeylah aku pulang. Upiak dah bersedia Pasrah dan bersedia. Itu sebab Upiak bisa senyum. Upiak tak akan menangisi kalau bila mana Upiak memang ada kekurangan. Kata Tok Ram, juri Gegar Braganza, Tok Ram kata persembahan mendata dan Tok Ram nasihatlah Upiak supaya orang kata menukar corak persembahan. Mungkin selepas ini Upiak dah fikir macam mana nak membiasakan diri untuk buat persembahan yang lain pula, yang unik.
Sebab dia kata mendata kan. Jadi apa komen Upiak bila menerima komen-komen yang sebegitu? Apa yang kita buat, kadang kan orang tak minta yang seperti itu. Jadi apabila kita mendata, agak buat manis lagu tu sikit dengan mendata, rupanya tak ada nilai di situ. Jadi esok kita janganlah dengan suara rendah. Konsert minggu depan apa lagunya? Sembunyi. Macam mana lagunya? Sembunyi. Macam tu kan? Lagu rancak tu kena karakter. Upiak kena bagi pukul. Belum hafal lagi. Dah hafal lah. Susah nak hafal lirik ni. Tambah-tambah pula macam pengemis Memang muda ini, hari tu. Upiak macam nak kena menyanyi berulang-ulang. Sebab lagu baru. Sasalah kalau lagu yang Upiak dah hafal, okey lah. Ni setiap minggu. Yang Sembunyi ni first time dengar. First time. Upiak jangan putus asa. Kita nak tengok persembahan yang terbaik untuk lagu Sembunyi ni. Lagu ni Stacy Tanda Upiak hafal Siapa lagu. Pergi naik kereta pun Upiak hafal lagu. Nak ke sini pun tadi. Nak datang sini Upiak bawa buku. Upiak, soalan lazimnya orang akan tanya, apa yang membuatkan Upiak menerima tawaran daripada GV untuk join Gegar Berganza musim ke-8 ni? Apa sebab sebenarnya? Upiak rindu Malaysia. Ya, ramai peminat-peminat yang macam, wah, Upiak masuk GV. Wah. Pertama, Upiak rindu excited. Malaysia. Yang kedua, Upiak terima kasih sangat-sangat kepada Astro sebab masih ingat dengan Upiak. Masih terkenang juga dengan Upiak. Lepas tu Upiak dulu pernah di tahun 2018 kalau tak silap ya. Jadi bintang tamu kan di Gegar Berganza. Ya, pernah. Dan juga ni anugerah meletup Anugerah meletup. Meletup sekali. Boom, semua orang satu stadium gegar selepas masa tu tengah viral kan. Yes. Masa trending lagu Tak Tentuang tu. Oi. Hebat. Mungkin lepas ni nak cari lagu-lagu yang sebegitu kot. Semacam catchy, lagu macam sebenarnya lagu tu lagu lama tiba-tiba. Upiak akhir-akhir ini lebih pandai buat lagu yang dengan perasaan macam melo. Macam masa lagu, jumpa dengan tunangan Upiak buat lagu Bawa Aku ke Syurga. Lepas tu Upiak putus tunangan, Upiak buat lagu Cinta Semu. Lah melo-melo. Upiak ni macam Adele, dia putus cinta. Tapi bila dah betul, kalau kita dah perasaan kita, kalau dah putus cinta tu macam down. Masa tu lah idea datang kan. Ya. Dan lagu tu akan dan best. Ketika jatuh cinta lagu pun dapat idea. Laki yang memang ada jiwa bapak di dalam diri dia. Ada jiwa kebapaan. Daddy sikit. Janganlah daddy. Anak muda yang memang sayang dengan budak-budak. Itu karakter yang Upiak rasa macam. Dan sekarang Upiak tengah mengagumi orang. Sekarang? Ya. Siapa? Tak tahulah. Upiak, macam mana Upiak handle kecaman daripada netizen? Upiak baca ataupun balas ataupun diam ataupun blok? Tak blok. Diam. Kalau terbaca sangat menyinggung hati, Upiak blok. Kalau tak menyinggung hati, ya tak apalah. Dalam ramai-ramai peserta Gegar Berganza, Upiak rapat dengan siapa? Rapat dengan semua. Rapat dengan semua. Upiak suka kakak-kakak. Ada Mbah Noh kat situ, ada Suki, ada Upiak merasa dalam orang ramai ni Upiak paling kecil, umur paling kecil. Tapi Upiak merasa Upiak jumpa dengan kakak-kakak. Akak, abang macam tu. Upiak suka. Okey, soalan lagi yang Budi rasa ini satu kontroversi jugalah kan. Isu di mana Upiak tidak lagi berhijab, orang kata telah membuatkan ramai netizen yang mengecam Upiak. Sabar je lah kan. So apa yang Upiak nak katakan bila tentang isu ini, bila dulunya Upiak bertudung kan, berhijab kan, tapi sekarang dah buka tudung. So apa cerita sebenarnya? Secara ringkas ceritakan kenapa, sebab mungkin ada sebab. Upiak takut bila tudung ni Upiak bawa dalam nyanyian gila.
Maksudnya? Nyanyian gila yang Upiak keluar, nyanyi kelakar yang Upiak keluarkan masa tu, bau ketiak. Macam mana pula kita bertudung tapi kita macam tu. Oh, tidak sesuai dengan pementasan Upiak ataupun kan syuting di atas pokok. Pokok bukan tidak sesuai dengan Upiak kasihannya dengan jilbab ni, mestinya Upiak senyap, diam, ada wibawa. Tapi Upiak kan tu masih punya jiwa untuk lagu-lagu komedian yang macam tu. Jadinya tak sesuai mungkin bagi Upiak bila Upiak, bertudung ni tak sesuai dengan lagu yang dibawakan oleh. Ya. Tapi pastinya benda-benda macam ni yang menyentuh sensitiviti keagamaan, pastinya ramai netizen yang akan orang kata menolak benda ni, macam dia tak bersetuju dengan Upiak. So apa yang Upiak boleh katakan kepada mereka? Tak dapat Upiak berkata apa-apa. Tapi sebab Upiak tahu ini hutang dan tanggungjawab Upiak yang harus Upiak pertanggungjawabkan di depan Allah. Bukan tanggungjawab kepada netizen. Ya, itu hal antara Upiak dengan Tuhan kan. Tapi kalau Upiak balik kampung, pakai. Orang kata apa? Mudik. Mudik. Upiak akan pakai semata-mata untuk orang kata menghormati masyarakat di sana lah. Sebab rambut macam ni nanti orang kata pula. Tapi tak ada lah, orang di kampung pun ada juga kan yang pakai. Dia orang faham. Okey, seterusnya Upiak menangis masa Datuk Fazli tersingkir dari Gegar Vaganza. So kalau korang lihat komen-komen netizen, ramai orang kata yang mengatakan Datuk Fazli tak layak lagi tersingkir. Dia kata Upiak yang tersingkir. Ada juga yang cakap macam tu. Ada yang cakap Datuk Fazli ni memang patut disingkirkan. Ada juga. So sejauh mana Upiak rapat dengan Datuk Fazli ni? Sebab ada satu video yang tular Upiak menangis semasa selepas pengumuman Datuk Fazli disingkirkan. Serapat-rapat apapun kita dengan orang, pasti kita ada lebih rapat macam kakak adik kan. Jadi Datuk Fazli tu rapat macam abang sendiri bagi Upiak. Dan bila Abang Budi terkenang lagi cerita Upiak daripada dulu, mungkin Abang Budi faham. Upiak masa kecil tanpa ayah, bersuami pun macam tu. Ada abang dalam family? Tak ada. Itu sebab kesiannya. Jadi bila ada orang yang menyayangi kita macam adik sendiri, Upiak teringat, terkenang. Tak kisah itu lelaki, tak kisah itu perempuan. Patutlah Datuk Fazli ni katanya dia pun perasal dari sana kan? Ya. Bukit Tinggi. Batu Sangkar. Bukit sebelah Tinggi. Bukit Tinggi. Oh. Kampung Upiak. Macam mana? Ini Gunung Merapi. Macam mana you guys boleh discover? You guys borak-borak, rupanya itu kampung aku. Datuk Fazli tu tahu. Dia cakap pertama kali tu, kamu ni bagian dari saya. Oh, dia Maknanya apa? Maknanya apa Datuk? Arwah kakek saya dulu cakap, kamu akan tahu dengan orang yang bahagian kita. Hatimu akan merasa. Dia merasa. Lepas tu Pek tanya, Datuk orang mana? Asal dari Batu Sangkar. Batu Sangkar tu ada gunung macam ni. Batu Sangkar sebelah sini, Kampung Upiak sebelah sini. Maknanya nenek moyang kita, kalau orang Malaysia cakap apa nenek moyang? Satu kampung, satu nila, keturunan daripada dulu itu satu kita. Sampai beranak dan bercucu. Itu sebab dia tahu, dia merasa. Ya betul. Kalau kita duduk bersebelahan macam serasi gitu, macam pernah tengok, macam pernah jumpa. Kita bercakap walaupun first time, kita akan rasa kita ni macam pernah jumpa, macam biasa-biasa je kan. Gitu. Ya. Sama. So kenangan sepanjang berada dalam Gegar Vaganza, kenangan manis ataupun kenangan yang tak dapat dilupakan bersama dengan Datuk Fazli, ada cerita ke, share ke? Nak share something? You guys berdua? Upiak ni apa yang Upiak lakukan dalam hidup tu, keluarga Upiak tak utuh. Mak sama bapak, kami dari keluarga yang sederhana,
Jadi apapun duit hasil menyanyian Upiak belikan tempat duduk Upiak tinggal. Jadi bila mana ada pandemik, Upiak tak ada pegangan, tak ada lagi simpan uang kan. So datang Malaysia ni, Upiak memang betul-betul kewajiban Upiak penuhi. Tapi untuk diri sendiri pun kalau ada yang kurang, Upiak cakap dengan kakak angkat. Datuk Fazli tu merasa, kenapa Upiak macam ni? Apa yang Upiak rasa? Upiak cakap, aduh, Datuk, apapun yang Upiak rasa, dia tahu. Walaupun belum cakap, tapi dia tahu. Dia tahu. Sebenarnya kan, kalau siapa-siapa tengok Upiak kan, mesti macam saya tengok Upiak kan, macam Upiak ada masalah. Macam nampak riang kat luar, happy, tapi dalam hati. Sebab baru-baru ni Upiak memang ditipu orang pula. Jauh sebelum Upiak datang Malaysia ni. Memang Upiak tengah lepas kena tipu orang. Kena tipu orang dekat sana. Kawan. Dekat sana. Duit. Ayo. Ada yang mengambil kesempatan ni. Ya. Tak apalah. Mungkin satu pengajaran bagi Upiak. Tak semua orang dengan kita baik, nampak baik, tapi mungkin dia nak sesuatu macam tu. Jadi efeknya sampai sekarang. Terasa. Itu sahabat baik ke apa? Sahabat baik. Efeknya baik, sampai sekarang. Betul, kalau sahabat baik. Kalau kawan tak apa. Kan, ini sahabat baik yang macam dari dulu lagi kan. Kita berkawan baik. Tapi bila dah kita tak percaya dia dan putus sahabat, sudah tentu orang kata, aku titipkan dia macam tu. Itu ingat ke yang kisah hari tu saya ada baca juga. Upiak bergaduh dengan Pereka Fashion. Tak. Apa cerita? Dia kawan Upiak. Rapat sangat. Mana ni yang tu lah. Yang bukan itu. Pereka Fashion lah. Iya. Dia lah Pereka Fashionnya. Tapi itu tak ada masalah. Bukan masalah Pereka Fashion ni. Kalau masalah dengan Pereka Fashion ni, dia ni kawan Upiak. Minumlah kalau nak minum. Jadi kalau maknanya kalau dia sibuk, kalau dia busy, Upiak akan cari fashion lain, cari Pereka Fashion lain macam tu. Jadi siapa yang buat baju sekarang ni dekat GV? Ada. Siapa? Sebelum lagi sampai dekat Malaysia ni, ada. Abang tu sudah DM. Kita sudah kenal lama juga. Fizi Couture. Cantik bajunya. Sesuai dengan... sesuai. Cantik. Itulah Upiak kalau kita tengok dia dekat social media apa dia pengen happy, dia periang. Tapi dalam hati periang, belum tahu tapi ya. Dia menangis. Lepas menangis. Itulah kita tengok video kan. Mesti tak lepas daripada nak menangis. Ya. Kalau di Malaysia orang bilang apa ya? Cengeng. Sebetulnya bukan cengeng, tapi hati tu Upiak tak tahu. Tersentuh, Upiak apabila dengar cerita orang yang sedih-sedih, Upiak menangis. Tapi saya sekarang tahu sedih tak dengan... apa yang membuat Upiak habis air mata menangis terus? Dah habis air mata dah? Apa yang membuat Upiak paling sedih? Apa dia? Upiak tengah lepas menonton filem Pulang. Dekat Pawagam Malaysia ni kan. Pulang tu cerita yang Pelaut tu. Yang tu pelaut dia hilang. And then bertahun-tahun dia balik semula. Yang tu pun ya Allah, habis air mata Upiak. Bila tengok tu tadi? 3 tahun lepas. 3 tahun lepas yang cerita lama tu. Yang tu pun habis air mata Upiak bang. Orang kata kadang-kadang kan kalau yang sedih macam tu kan, macam cerita tu masuk ke jiwa kita, macam kena dengan jiwaku. So something apapun kalau cerita sedih Upiak menangis. Memang macam tu. Kalau cerita Hindustan nangis. Menangis juga. Menangis juga. Nah, cerita pasal nangis ni kan sekarang musim banjir. Kan ada banyak rumah tenggelam. Aduh, tadi malam Upiak pun menangis. And then tadi nampak lah macam satu video kucing mati. Banyak kucing tu mati. Saya tak boleh tengok lah. Saya tak boleh tengok kalau kucing mati pun Upiak menangis 3 hari. Upiak punya kucing 2. Kesian betul. Laura, Michio mati. Upiak menangis 3 hari tahu abang. 3 hari lepas tu move on. Tak bisa move on. Upiak apabila ingat dia. Tapi memang sedih memang sedih. Kalau kucing, cuba abang ajarkan supaya Upiak tak menangis terus. Kena tegar, kuat. Macam tu.
Tapi ada juga satu lagi yang Budi dengar gosip sebab borak sini habis sini tak lepas daripada gosip. So kita nak dengar Upia punya respon macam mana. So dengar cerita gosip ni, dikatakan Upia tidak diuruskan dengan baik oleh pengurus yang menjaga Upia dekat Malaysia ni sepanjang GV. Upia yang tak nak dikatakan diurus. Terkapai-kapai macam tu. Kapai sendirian. So apa cerita sebenarnya? Upia yang tak nak diurus. Diuruskan oleh pihak tak nak penganjur. Tak nak. So sekarang ni tak ada manager ke dekat sini? So ada kakak angkat tadi. Itulah Upia urus sendiri, tapi tanggungjawab Upia mesti Upia bagi dengan sebab ada kontrak. Ada kontrak. Jadi maknanya gini, kita kerja apabila hati kita tenang tanpa siapa-siapa, kita akan kerja. Kita tenang tanpa siapa-siapa. Ya, betul. Tapi jika kita mesti bagi sebab kita masih ada kontrak dengan orang, ya bagilah. Tapi jangan ganggu. Maknanya bukan ganggu. Jangan biarlah aku sendiri. Betul. Lagipun kalau kita senang untuk urus sendiri dan juga macam tak perlulah siapa-siapa. Lagipun semua duit tu kita dapat. Betul tak? Betul kan? Tak. Kalau ada misalnya ada manager, kena bagi dengan manager lagi kan? Tapi tetap bagi juga. Kontrak ada. Kita tak boleh meniadakan kontrak. Besar hukumannya. Tapi kalau ditanya hati Upia, Upia lebih suka sendiri. Upia akan urus diri sendiri. Ya. Tak mahu terikat dengan siapa-siapa. Sebetulnya tak mahu. Tapi karena ada kontrak. Ya. Lepas tu Upia lebih menghargai orang yang tahu ketika Upia susah daripada ketika nak senang pun banyak yang datang. Ya. Tak payahlah datang. Kalau ketika Upia susah pun Upia menangis pun tak ada guna. Tak ada yang ambil tahu kan? Lepas tu Upia akan kerja, Upia akan minta duit sesuai dengan jerih keringat Upia. Tak nak minta duit senang. Bos, bagi duit. Aku bikinkan lagu 3 sebulan. Macam tu. Bukan duit senang. Bukan duit untuk tanpa kerja. Duit memang Upia kerja lah. Baru Upia minta. Kalau dia kata tak ada, maknanya Upia tak kerja. Maknanya untuk apa kontrak? Kalau tak kerja. Menggantung. Betul tak? Menggantung. Tergantung. Tapi tolong beri Upia kerja sebanyak-banyaknya. Tergantung. Okey, kita dah nak ke hujung rancangan dah. Di hujung perancangan dah. Kita dah 24 minit bersama dengan Upia. Upia, kalau tak menyanyi, Upia nak jadi apa? Kalau tak menyanyi lah. Ahli. Apa? Kalau di sini ahli apa? Ahli apa tu? Ahli nutrition. Ahli tu apa? Kalau dekat sini ahli, apa? Kalau ahli nutrition tu saya tahulah macam perubatan gitu kan. Ahli macam kita yang tentukan pakar. Di hospital kita pakar untuk menu orang ubat-ubat tu. Ubat kalau sakit. Food. Makan pasien. Semua penyakit. Jadi orang sakit tu macam gastrit, macam hipertensi. Kalau di sini apa? Darah tinggi. Itu tak boleh sembarang makan. Abang kalau darah tinggi, abang jangan makan daging, makan ikan masin. Abang mesti makan ikan patin. Itu garam mesti dibeli, bukan kurang, ganti garam dengan garam lasosa. Kalau Indonesia cakap lasosa. Lasosa itu garam rendah. Garam memang untuk orang darah tinggi. Itu kerja Upia di hospital.
Oh, kalau tak menyanyi lah. Tapi rezeki, orang kata semuanya di tangan Tuhan. Kan, rezeki Tapi kalau jodoh. orang minta nak menu diet, Upiak, kami tak nak makan daging, Upiak buatkan. Nanti insyaAllah kalau kita tengok nanti kalau ada rezeki kan Upiak nak buat produk kesihatan sendiri, mana tahu kan. Waduh. InsyaAllah kalau ada rezeki Kalau ada rezeki dan ada sokongan, ada dorongan. Itu sebab orang tak tahu semoga rezeki ni. ya, semoga Allah kasih pendamping yang tahu idea untuk Upiak ke depan. Kasih jodoh yang punya idea. Betul, ke depan. betul. Ya, ada kat sini ada kelab peminat Apa dia? Kelab peminat kena ada ke? Ada. Kalau Gegar Berganza. Upiak Isil Avenj apa ni? Cuba tengok lu. Dekat IG lah. Dekat IG. Ya, dekat IG dia buatkan. Orang ni buatkan. Wajib ada ya kalau Gegar Berganza. Ya. So you guys kalau nak follow Upiak Isil, jangan lupa follow ya dekat Instagram. Dan juga kita boleh tengok lah Upiak fan apa ni Upiak juga Upiak tak tahu ni apa ni yang abang ni buat. Oh, ada orang yang buat lah akaun tu. Apa ni? Ini apa ni? Mari kita tengok. Tu. Ya Allah, Upiak _Vengers. Kalau kau nak tengok Upiak _Vengers. Jadi ni kenapa retak? So setiap minggu Jatuh. ada kesan. Jatuh. Ini ada. Aduh. Upiak, Ya. apa kalau dekat di Indonesia ni famous podcast ni? Famous kan? Saya baru Deddy Corbuzier. Yes. Tadi saya tengok Sule ayah pada kalau Upiak pernah tak layan podcast kat sana? Ada. Siapa yang Upiak minat? Yang macam abang Deddy Corbuzier. Yang sado tu. Itu yang masuk situ orang-orang pintar-pintar. Saya semua. tengok Pandai-pandai dia punya semua. video 4 juta views. Gila. Sebab yang masuk tu memang orang-orang yang dia pilih-pilih kan. I think kalau Deddy Corbuzier ni dia suka jemput orang-orang yang macam ni lah. Kalau ada kontroversi dia panggil. Macam politik ke? Politik. Dia banyak politik. Politik yang banyak. Okay lah. Alright. Oi, dekat 1 jam dah Upiak Isil berada di kita punya studio. Kata-kata akhir daripada Upiak sebelum kita berpisah. Pesanan. Kata-kata akhir dari Upiak Isil, kamu mesti kuat, meskipun kamu menangis, lepas tu tersenyum dan yakinkan dirimu, kamu sendiri tak mengapa, tak masalah. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuangan. Lantaklah perjuanganmu dengannya. Dengar orang yang pasrah. Ada madah cinta untuk pendengar-pendengar kita. Bukan pasrah. Bukan pasrah. Upiak jenis orang yang pergilah. Nanti kalau menderita jangan madu dengan aku. Aku tak salah. Kalau aku sukses, aku kaya, jangan kembali lagi pada aku. Ya, kita lepaskan orang yang jahat, kita jauhi orang yang jahat. Sebab apa? Kita sudah baik. Siapa yang akan kena karma? Dia. Jadinya Upiak, sekarang ni kita akan kena buktikan pada dunia yang kita bisa berjaya, bisa sukses, bisa kaya, bisa apa? Bisa apa lagi? Kita punya segala-galanya nak membuktikan kepada yang sudah mantan-mantan kita itu yang kita bisa boleh, dan kau jangan sekali-kali kembali kepada gue gitu. Dia takkan kembali. Malu, gengsi. Alright. Aduh. Malu dan gengsi, tapi dia akan tengok-tengok lah dari jauh. Upiak ada TikTok Ada? Ada Usil? menari sikit. Upi? Suka tengok Upiak menari. Tak pandai. Okey apa? Macam tu je. Pernah tak? Itu je. Itu je. Oh, yang tu. Tapi memang Upiak tak suka menari sebab apa? Menari bila menunjukkan lekuk-lekuk tu, kalau tak dapat duit untuk apa? Tapi kalau buat persembahan kita dapat duit, boleh lah. Tapi kalau untuk TikTok macam-macam ni je, janganlah. Alright guys, kita
nak ucapkan thank you so much Upia sudi datang ke podcast Borak Sini Habis Sini. Banyak cerita sedih, banyak cerita happy. Kita nak apa-apa pun kita nak ucapkan selamat maju jaya Upia dalam Gegar Vaganza. Buktikan pada dunia yang kita bisa boleh walaupun apa saja yang tersingkir macam tu. Tak naklah tersingkir. Tapi minggu yang kelima ni minggu ke-6 kan? Tapi 6 memang minggu. di sana tu memang hebat semua. Tak apa. Yang penting Upia kena ada dekat dalam tu. Ya, final. Gitu. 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 Guys, Risau. thank you so much. Risau. Bye guys. Jangan lupa untuk tengok lagi podcast kita Borak Sini Habis Sini dengan minggu esok kita ada Kak V, Viviana Abdullah. Macam mana Kak V nak katanya nak tampil dengan imej perempuan ke lelaki? Aku pun tak pasti. Korang kena tengok podcast Borak Sini Habis Sini. Kita ucapkan terima kasih kepada Kopi dan kamu. Thank you so much for you guys. Jangan lupa untuk follow Upia dekat IG. Jangan lupa doakan masuk minggu berikutnya. Amin. Semoga sukses selalu Upia. You guys sukses juga yang sekarang ini ditimpa bencana banjir. Kita harapkan anda bertabahlah ya, dan kita yang terdaya tu hulur-hulurkanlah bantuan. Kita jumpa lagi besok. Bye bye. Assalamualaikum.